Hai, Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Coach minta maaf lagi sekali sebab mengejar masa buat live pun sampai pukul 10.30 malam ya. Masa lah you all nak tidur ni, ada pula nak tengok live kita. Tapi Coach nak jugalah, sebab lama dah tak buat live. Kalau tak buat live sekarang, sampai bila pula nak buat live kan. So ada beberapa perkara lah Coach nak share kat sini. Baru ni kita ada buat satu posting mengenai waktu terbaik untuk makan, dan posting ini pun mendapat sambutan. Coach pun tak tahu kenapa mendapat sambutan dan ramai yang share. Taklah jadi viral sangat, tapi antara yang banyak jugalah yang orang share posting ini tu. Terbalik sorry terbalik tapi siapa yang ada like kat posting tu. So kenapa waktu terbaik untuk makan ni menjadi satu perhatian kepada ramai orang. Coach nak share jugalah pasal makan ni. Okay, so apa khabar semua? Assalamualaikum. Coach berbesar hati kalau boleh tekan butang like, butang share ataupun komen kat situ, sebab Coach akan nak share ada satu perkara yang penting kat sini. Tapi dalam masa yang sama, siapa yang nak bertanya soalan malam-malam ni, bolehlah. Okay, macam mana Hari Raya Haji baru ni? Siapa yang rasa macam boleh kawal ataupun naik berat badan, tu biasalah. Kalau naik berat badan tu biasa ya, jangan frust sangat. Okay, sebab apa? Kita nak kalau boleh hidup dalam keadaan yang realistik. Kita tak mau hidup dalam makmal. Okay, kalau kita nak turun berat badan ni, kita tak mau hidup dalam keadaan yang macam kita dulu dalam makmal. Kita nak dalam keadaan realistik. Bagaimana kita nak kontrol makan kita, bagaimana kita nak kontrol berat badan kita walaupun dalam keadaan perayaan. Bukan nak kata perayaan mesti kontrol juga, tak. Kita mungkin naik, kita makan rendang, kita enjoy kita punya hari raya, tapi dalam masa yang sama kita apa orang kata, macam dia naik sikit kemudian dia turun. Coach nak share ada satu result yang Coach ada share dalam group coaching kami tadi. Selamat Raya Nurlina. Nurlina bukan dalam group coaching kata dia. Okay. So betul kan Nurlina ini kan? Ke banyak Nurlina ni? Betul kan? Kita dalam coaching, Nurlina dalam coaching group kan? Okay. So tadi kita ada tunjuk lah macam ni Aku tunjuk satu contoh. Ni result yang mula dia turun berat badan. Okay. Kemudian sampai Hari Raya, susah lah juga pakai iPad macam ni tak nak pegang pun susah. Sekejap. Okay. Bila Hari Raya tu dia naik balik sikit. Nampak tak? Dia naik balik sikit. Tapi secara keseluruhan dia tak sepatutnya susah hati. Sebab macam mana pun graf ni masih menurun. Dia naik pun dia naik tak tinggi, tak naik sebagaimana dia mula program dulu. Nampak tak? Jadi jangka masa panjang, ya Nurina, jangka masa panjang apa yang kita nak develop kepada mereka, ini orang lainnya, apa yang kita nak develop kepada mereka ialah macam ni. Walaupun dia dah turun naik tu biasa. Okay, benda-benda ni biasa, turun naik. Tapi jangka masa panjang dia turun macam ni juga kan. Orang ni pun mempunyai cabaran juga dalam dia punya kehidupan, dalam pekerjaan dia. Jadi ada masa dia tak turun, tapi ada masa dia naik, ada masa dia jadi macam lurah pula kat situ kan. Tapi overall jangka masa panjang, ini yang coach selalu tekankan kepada mereka tau. Jangan risau sangat kalau satu minggu tu kita ke laut ke bulan ke, jangan risau. Yang pentingnya ialah konsisten, berterusan, dan ada orang tolong pantau. Sebab kalau kita pantau ni, kadang-kadang kita rasa macam malas lah, especially kalau Hari Raya Haji hari tu kita naik berat badan, kita dah tak mau pantau diri kita. Jadi tapi kalau ada orang tolong pantau, kami tiap-tiap Isnin akan tanya, okay, dah hantar kat timbang tak? Macam Nurlina ni dah hantar timbang tak? Jadi Nurlina ni antara orang yang cepat hantar result timbang. Jadi tiap-tiap minggu dia kena hantar result timbang. So bila dia kena hantar result timbang tu, dia akan rasa macam ada orang kejar dia, ada orang tolong pantau dia. Jadi dia, walaupun dia Hari Raya Haji tu dia naik sikit, tapi dia ada kekuatan bagi dia untuk terus lagi, dan akan dapat result seperti macam ni kan.
Ya, risau juga lepas raya ni. Naik 2 kilo. Biasa. Don't worry, Rosma. Biasa. Waalaikumsalam Army. Selamat malam. Yes, sorry malam sangat coach buat live ni. So, biasa 2 kilo tu. So, yang pentingnya apa yang you buat selepas tu dan apa yang you buat selepas dan seterusnya. Because apa? Coach nak make sure you ada you punya bayangan that you akan menurun walaupun ada cabaran macam ni, you akan menurun dan akan menurun. Kalau you ambil masa 1 tahun menurun pun tak ada masalah. Sebab memang kita hidup pun memang akan hidup nanti setahun, 2 tahun, 3 tahun, macam mana pun kita akan hadapi juga kehidupan kita masa depan. Lebih baik lagi kita gradually kita turun daripada kita turun menjunam, lepas tu kita naik balik, lebih tinggi lagi daripada apa yang kita mula dulu. Okay? Betul kata coach tu, bila kawal pemakanan semula, berat turun semula, betul. Jadi sebenarnya apa yang berlaku bila hari raya, coach yang topik dah lari dah, tak apa. Bila hari raya tu sebenarnya, bila kita makan tinggi, high sugar, high carbohydrate dan sebagainya, badan akan menyimpan air sebab dia nak membalancekan balik kita punya keadaan hari raya tu dengan toksik yang banyak ataupun dengan lemak yang tinggi. So badan akan simpan banyak air. Jadi bila kita timbang masa tu, timbangan kita pun menunjukkan bahawa kita naik berat badan. Tapi kalau kita terus maintain, kita jaga pemakanan balik dengan air kosong, dengan you akan tengok dia akan turun. Coach bagi contoh macam ni kan. Coach bagi contoh kan, dia pernah naik kemudian dia turun. Kenapa tu? Jadi itu namanya permainan badan. Jadi don't worry about that. Lepas raya naik berat sekilo, semua memang macam tu, no problem ya. No problem. Siapa lagi nak komen? Raya, siapa lagi? Jadi mungkin next week kalau coach ada bagi live lagi, you all join, you cakap you cakap dengan coach, you komen dekat coach apa jadi. Rosman tadi kan yang naik sekilo, naik sekilo. Sekarang lagi musim buah durian coach. Musim buah durian tu dah daripada berapa kali dah setahun dah. Itu kalau kita nak layan payahan juga kan. Rosma makan durian tiap-tiap kali musim ke? Coach dah tak berapa dah makan durian ni. Sikit-sikit je. Kalau sekali makan betul-betul. Rosma betul ya. Rosma panggil Rosma. Coach kalau beli durian, makan sungguh-sungguh, enjoy betul-betul. Makan durian dengan pulut, dengan apa kita makan. Tapi bukan selalu. Bukanlah setiap kali lalu kat situ beli durian. Itu coach pun jemur juga. Tapi kalau sekali-sekali rasa macam nak makan, beli banyak sekali, beli makan dengan pulutnya, dengan dia punya kita pakai susu susu, memang power, memang kita you enjoy. Tapi bukanlah kita enjoy sepanjang hari-hari pun makan durian macam tu. Jadi be realistic, no problem. Tapi bagi orang yang dalam coaching program kita, Norlina tadi, jangan buat macam tu ya. Kita nak make sure you ubah tabiat dulu. Ini bagi orang yang dah rasa macam dah lama, macam kami dah 13 tahun. Takkanlah nak lose weight 13 tahun terus sampai bila kan. Jadi ada masa kita enjoy kita punya pemakanan. Tapi bagi siapa yang dalam training, dalam belajar, kita nak make sure you ikut betul-betul. Tinggalkan durian dulu supaya you tengok result, you nampak result. Dan bila you nampak result tu, jadi more confident. Kita nak coaching kita jadi confident. Bila confident tu barulah dia nak buat lagi. Okay? So kadang-kadang durian ni boleh beats the confident. Setuju coach? Noraini Awang, yes. Makan durian kena betul-betul enjoy. Sekali-sekala, betul lah. Tu bila coach terbaik untuk makan? Untuk makan apa? Untuk makan durian. You kena tengoklah you punya keadaan kan. Kalau katalah you macam result okey tak? Jadi kalau kita kalau you dalam maintain berat badan, you boleh agak sendiri. Tapi kalau you tengah turun berat badan tu, you makan durian tu, berapa kali you makan durian? Ada masa you banyak ke laut, you tak turun tau. You flat saja. Kalau you flat tu, you tahulah you must do something. Jadi itu you kena pandai adjust sendiri ya. Kena pandai adjust sendiri. Coach sebenarnya dalam coaching program kami tak ada nak suruh you kira kalori betul-betul, kira macam saintis kira kalori, tak. Sebab that's not realistic. Itu bukan kehidupan realistik. Kita nak you dalam keadaan yang you boleh agak. Okay? Agak tu lebih baik. Sebab macam mana dah manusia hidup dengan kira kalori.
Tak ada. Kita bagi kalori itu sebagai satu panduan saja. Tetapi you mesti belajar macam mana nak mengagak. Okey, agak-agak macam orang dulu-dulu masak, mana ada dia nak timbang berapa garam, berapa biji bawang. Dia kata agak-agak je garam tu, agak-agak saja gula tu, agak-agak, semua agak-agak je. Kita nak belajar resipi dia kan, dengan buku, dengan pen ke, kita nak catat, rupanya dia main agak-agak. Macam mana nak catat ni? Itu yang kita nak. Kita nak you all belajar makan tu agak-agak. Agak macam mana? That's why dalam coaching program kita ajar you macam mana. First kita bina you punya habit dulu. Daripada habit tu nanti bila dah develop dah habit tu, barulah senang nak agak. Okay, coach nak waktu bila untuk apa ya? Ada lagi apa-apa soalan tak sebelum coach nak? Actually coach nak sentuh pasal masa makan tadi ya. Ada kita punya siapa yang pernah tengok posting makan macam ni kan. Jadi masa makan ni penting tau. Kita ada sarapan, kita ada lunch dan kita ada dinner. Siapa yang tak akur dengan breakfast, lunch dengan dinner ni, ini memang formula naik berat badan. Jadi ada orang tu memang dia rasa macam, oh saya nak turun berat badan, saya nak skip breakfast. You skip breakfast, it is a gain weight program. Ingat tu tau, gain weight program. Siapa yang skip breakfast, gain weight program. Coach, kalau okey tak kalau saya ambil sarapan dengan makan nasi? Nasi pun yes, you need carbohydrate, betul. Okay, you need carbohydrate, tapi carbohydrate jenis apa? Kalau carbohydrate jenis simple carbo, you spike you punya sugar. Bila you spike you punya sugar, nanti pukul 10 you rasa lapar lagi, you teringin lagi nak makan. Bila kita makan simple sugar, sebenarnya simple sugar tu dia trigger dalam otak kita. Coach tak tahu bahasa saintis dia, coach tak tahu bahasa ni. Tolonglah jangan marah coach. Siapa-siapa yang doktor ke yang hebat-hebat boleh bercakap dalam terma-terma medical ni. Coach tak maulah belajar sampai macam tu. Tapi yang coach tahu, simple sugar ni dia akan trigger dalam kepala untuk makan lagi. So kalau kita breakfast pun kita dah ambil nasi putih biasa, kemungkinan kita susah nak kawal makan lepas tu. Tengah hari makan. Jadi that's why kita promote you all untuk makan kompleks karbohidrat. Jadi kalau pagi-pagi tu kompleks karbohidrat banyak. Even buah, sayur pun kompleks karbohidrat. Dia tak biasalah makan buah dengan apa? Dengan sayur pagi-pagi coach. Itulah tak biasa tu, masalah tu. Kan? Mungkin makan wholemeal bread, okay? Wholemeal, benda-benda wholemeal yang macam wrapnya wholemeal pun boleh jadi sebagai breakfast juga. Tapi ada portion dia, tak boleh lebih. Kurang-kurangnya dalam karbohidrat karbohidrat tu kurang-kurangnya 200 kalori saja. Agak-agak, okay? 200 kalori agak-agak. Kalau you breakfast jus buah simple sugar. Buah coach, takkanlah buah simple sugar. Jus buah, sebab buah ni sepatutnya datang dengan fiber dia. Tapi you dah buang fiber, you ambil jus saja. Ini adalah simple sugar. Dia akan spike you punya insulin. Okay? Allah dah jadikan semua makanan ni, okay? Semua makanan yang Allah jadikan ni, buah, sayur, bijirin, nasi, sebenarnya nasi nanti coach explain, semua ada fiber dia. Tetapi manusia ni macam mana untuk proses, untuk mudahkan dia, perbanyakkan untuk simpan, stok, dia buang fiber. Macam nasi kan, nasi dia ada selaput yang brown tu, that's fiber. Okay? Tapi because dia nak simpan supaya mudah simpan di gudang, dia terpaksa buang fiber tu, jadilah dengan hanya karbohidrat saja. Yang inilah yang kalau boleh kita nak elak. Okay? Sebab apa? Kenapa penting fiber ni? Fiber ni dia melambatkan gula tadi diserap. Dia membantu untuk lambatkan gula diserap dalam darah. Jadi dia masuk slow. That's why kalau kita makan buah, kita makan buah dengan isinya. Kulit apple tu ada fiber, dalam tu pun fiber. Satu fiber yang insoluble fiber, dalam tu soluble fiber. Jadi kita makan sekali, dia ada fiber sekali masuk dalam. Jadi dia ada sugar, tapi dia ada fiber juga. Jadi fiber dengan sugar sangat baik. Okay? So itu pagi-pagi. Okay?
Sekejap. Tiffany, Jerry is watching. Hi Tiff, how are you? Coach, saya mau tanya, pagi-pagi saya makan meal replacement, boleh tak? Boleh. Tapi you boleh tengoklah kan, you must believe in the product that you ambil. Okay, dan ada dia punya ni. Sebenarnya kita macam ni lah, coach nak terus terang cakap dekat you all semua. Bila ada orang cakap saya tak nak produk, tapi semua makanan yang kita ada sekarang pun berbentuk produk juga. Oats pun produk, okay, roti pun produk. Apa lagi? Even ayam kita, bukan natural lah tu. Cara dia besarkan ayam tu 25 hari dah sembelih pun produk juga. Even ikan salmon yang diternak pun, dibaja, diberi makan, diberi ubat pun juga produk juga. Jadi it is unfair lah kalau nak cakap semua natural lah. Melainkan you tanam sendiri, you pelihara, you ternak sendiri, ayam you ternak sendiri, itu lain cerita. Okay, jadi tak ada salahnya kita kalau kita nak ambil produk sebagai kita punya ni. Tapi cuba tengok produk company apa, itu masing-masing kena kaji sendiri ya. Cepat lapar kalau makan buah saja, coach. Maknanya yes, of course kita dalam breakfast kita, ingat ya, coach selalu dalam kita punya posting sebelum ni ke atau live sebelum ni ke, setiap kali makan kena ada portion karbohidrat, kena ada protein, ada fiber. Very important itu. You ada karbohidrat, you ada protein dan fiber. Fiber tu sayuran dan buah-buahan lah. Sepatutnya kita ada lemak lagi, tapi tak mau sebut pasal lemak ni sebab banyak dah lemak tu dalam makanan kita. So kalau makan buah saja, protein tak ada, mestilah kita lapar. Sebab sumber kalori pada badan ni ialah dia nak 40% daripada karbohidrat, 30% daripada protein dan 30% daripada lemak. Yang ini balance. Okay? You tengok banyak penulisan orang-orang yang dalam diet pun memang ini yang disarankan. Jadi kalau you makan buah saja memang tak balance. That's why you lapar. Okay, apa lagi? Soalan. Coach, kalau kontrol makan tapi tak senaman, boleh Umi, boleh. Tapi katalah Umi punya magic kalori yang nak yang boleh makan, katalah contoh 1000 kalori sahaja. Jadi you kena limit 1000 kalori itu saja. Okay? Tapi coach sarankan exercise adalah baik untuk kesihatan, bukannya untuk turun berat badan. Sebab ramai orang nak cuba exercise turun berat badan, tapi dia end up makan lebih banyak. Sebab dia exercise, dia nak makan lebih banyak. So you kena start dengan penjagaan makanan dulu. Bila you dah pandai penjagaan makanan, then you start exercise a bit by bit, slow and steady to build up. Jadi coach tak tahu Umi ni jenis orang exercise ke tak exercise ke, tapi kalau tak pernah exercise, belajar cara pemakanan dulu, ada habit dia, dan barulah develop the exercise pelan-pelan. Berjalan kaki setengah jam pun dah okey dah. Bukannya exercise yang gila-gila exercise. Okay, coach lebih suka kepada biar ia mudah dan konsisten. Ramai orang buat exercise gila-gila tapi dia tak konsisten. Okay, biar ia mudah dan konsisten. Dan coach punya cara mudah, definisi coach mudah ialah mudah untuk dibuat. Macam kata sekarang ni kami ada taman kat bawah ni, boleh jalan pusing 200-300 meter sekali satu pusing. Jalan pusing setengah jam habis, naik balik. Okay, kalau coach balik di Setiawangsa nanti, kami ada taman padang bola kat situ, padang depan CIMB tu, kami akan pusing balik. Janji setengah jam sebab nak mudah. Itu ya. Okay, coach, macam mana nak elak asyik lapar? Makan cara betul lah. Jangan pula diet tak makan. Kami dalam coaching program kami memang tak boleh kalau lapar. Jadi macam mana kita makan 5 kali sehari? Okay, 5 kali sehari di mana kita makan portion yang betul. Okay, yang tadi coach cerita pasal portion betul tadi kan, karbohidrat, protein dan sayur-sayuran dan buah-buahan. Okay, makan. Kemudian snacking pagi, makan buah ke, makan protein, telur ke apa ke. Kemudian tengah hari pun ikut portion juga, nasi kalau boleh nasi yang kompleks karbohidrat kalau boleh, kalau tak boleh tu macam mana kan. Kemudian protein dan sayur-sayuran. Tengah hari pun petang pun kena makan snacking.
Jadi kalau kita tengok 5 kali makan sehari, impossible you lapar. Kalau siapa coach kami, dia kata malam coach, malam lapar lah, coach akan tanya, pukul 4 tadi ada snacking tak? Apa snacking you? Selalunya tak sempat lah coach. Memanglah you lapar sebab you tak sempat. Okay, harap dia jawab ya, coach macam mana Naila? Umi saya buat exercise 4 minit je sehari. Okay, yang itu boleh dapatkan panduan daripada dia. Coach memang coach punya saranan ialah coach ada bagi satu live baru-baru ni kan. Coach punya saranan ialah 20 minit yang pertama tu baru warming up. Okay, baru menggunakan gula dalam yang terapung-apung dalam darah kita tu. Lepas 20 minit tu baru kita rasa berpeluh dan sebagainya, dan di situlah fat burning berlaku. Itu coach punya cara ya. Jadi coach atau Rosmi punya cara macam mana. Selalunya siang okey ke kalau jaga makan, bila malam saja terlanjak ambil makan berat? Coach rasa itu you punya habit untuk reward diri. Mungkin kita kerja kuat, kerja stres, penat waktu siang. Jadi malam tu kita tendensi kita tu kita nak reward diri kita sendiri. Jadi cuba kita cari jalan lain supaya jangan reward diri kita dengan makanan. Okey. Reward kita dengan benda-benda lain macam mungkin alam apa yang you punya reward yang terbaik. Macam coach kalau penat pun, especially kalau tidur awal pun, it's a good reward juga kan. Tidur awal, rehat. It's a daily thing. Coach pun tak tahu dah reward apa, tapi coach pun rasa betul juga ada at times bila kita kerja keras dan kita nak reward diri kita dengan makanan. So cuba you tengok balik kenapa. Kalau you tak lapar, katalah you dah memang jaga makan the whole day, tapi malam tu rasa nak juga makan tu. Itu habit dia nak reward diri dia. Okay. Saya buat Tabata, coach buat Tabata boleh 5 minit je ke? Okay. Bila waktu terbaik untuk makan malam coach? Okay. Dalam kita punya ni ialah 6 hingga 8 terbalik malam. Tapi kalau you boleh baca terbalik 6 hingga 8 malam dan maksimum 9 malam sebelum kita tidur ya. Terbaik ialah 6 hingga 8 malam. Okay. Now coach sambung lagi ya. Okay, breakfast kita very important. Kalau kita tengok semua satu dunia pun semua bercakap dengan bahasa yang sama. Dia ada breakfast, lunch, dinner. Dia ada makan pagi, makan tengah hari, dia ada makan malam. Coach tak tahu bahasa Cina apa, coach tak tahu bahasa dusun ke, Iban ke, tak tahu apa, tapi rasa-rasanya dalam bahasa Arab ke, Spanyol ke, tapi memang ada sarapan, lunch. Kenapa? Sebab ini adalah tabi'i manusia. Manusia tabi'i dia mesti ada makan pagi, makan tengah hari dan makan malam. Now, makan pagi very important sebab dia start kita punya day. Kalau kita tak start kita punya day dengan good breakfast, maknanya good is quality breakfast tau, bukannya heavy breakfast. If we don't start ourselves with good breakfast, badan dia akan slow down the whole day. Slow down dari segi metabolism, slow down dari segi macam-macam. Kita tak rasa dia slowing down, tetapi dia slow down. Okay. Tapi kalau kita feed our body with good nutrition, pagi-pagi balance, dia akan puas dan dia akan maximize kita punya metabolisme the whole day. Itu yang kita boleh jadi aktif, kita boleh maintain in control, dan kita boleh macam pembakaran lemak kita atau pembakaran kalori kita lebih banyak. Walaupun kita kira dalam, mungkin kita timbang, ada kan Tanita scale, kita boleh timbang berapa kalori burn, tetapi bergantung kepada kita punya gaya makan juga. Kalau gaya makan kita tak support pagi-pagi, kita tidak akan capai metabolisme tadi. So very important untuk kita fokus sarapan tu dengan sarapan yang healthy. Kebanyakan orang Malaysia akan ambil sarapan kuih, ataupun kalau dia rasa sihat saja dia ambil telur dengan telur 2 biji ke, and some kopi ke, which is, I know telur banyak nutrition juga, but still wallahualam dia kita tak boleh bergantung telur macam tu for the rest of our life kan. Jadi kalau coach dulu pun memang mesti ada karbohidrat yang sihat dan ada pelbagai good healthy meal. Macam gambar contoh macam ni pun okey juga kan. Tengok ada some fruits, ada avocado, ada
roti dengan telur. Tapi jadi okey. Dan lunch pula pun sama juga, kita ada portion control lunch, kita ada protein dan sebagainya. Lunch is very important sebab breakfast impossible dia boleh supply makan sampai malam. Now, ada orang cakap macam ni, saya makan pagi, tengah hari saya tak makan, saya makan malam je. Bila you dah biasakan badan you macam tu, of course lah dia dah biasa, dia akur. Badan ni, dia loyal dengan kita. So, dia pun adjust according. Tapi, itu bukan terbaik bagi, kalau badan boleh jawab balik, atau badan ni ada penasihat dekat situ dan kita boleh dengar dia nasihat, dia akan counter balik kepada kita. No, it's best kalau kita boleh dapat lunch. Now, kenapa? Bila kita makan pagi, dia boleh supply kita the whole morning saja. Tapi tengah hari pula, dia nak supply untuk the whole afternoon. Now, tengah hari is so important sebab dinner, the next hours yang kita nak makan ialah dinner, 6 hours after that. Pagi katalah kita makan breakfast pukul 8. I'm talking about good time of breakfast ialah pukul 7 hingga 8 ya. Tidak lebih pada pukul 9. Now, kenapa? Sebab bila kita bangun tu, especially orang yang it's best for you to wake up early lah. You know, badan bila kita bangun awal, ini satu poin ya. Bila kita bangun awal, kita telah memanjangkan masa aktif kita. Kalau kita bangun pukul 10, pukul 11, kita dah memendekkan masa aktif kita. Masa aktif itulah masa yang kita bakar kalori. Masa kita tidur, kita tak banyak bakar kalori. Jadi, kita bangun pagi awal dan kita beri breakfast. Beri badan kita breakfast awal supaya dia boleh dapat all the benda yang sepatutnya dia dapat. Dan lepas tu tengah hari kita makan lagi, tapi lepas tengah hari pergi malam tu is about 6 to 7 hours. Jadi 6 to 7 hours tu lama. Jadi kalau orang skip lunch, pagi dia makan, lepas tu sampai berapa jam tu dia macam puasa. In fact, bila dia jadi macam puasa, dia low down dia punya metabolisme. Pembakaran lemak dia menurun. That's why kalau orang cakap, saya kurang makan, saya skip makan, kenapa naik juga? Kau tak faham badan kau nak apa. Okay? Jadi itu yang penting tu. So, bila kita kerapkan diri kita dengan makan, sebenarnya badan happy. Bila badan happy, dia akan keep on increasing dia punya metabolisme. Tapi bukan makanan tak sihat ya. Jangan pula makan fast food. Oh, coach cakap kena makan. Oh, makan fast food lah, minum air manis. Itu memang gone case. Coach cakap healthy. Okay, healthy. Jadi kalau siapa yang tak tahu healthy tu, jemput-jemputlah, join lah coaching program kami supaya faham. Susah nak explain tau. Kalau coach explain sekali macam ni, coach tak boleh pantau you all. Tak boleh pantau you all, tak tahu apa you all buat. Lepas tu you all kata tak dapat. Tapi kalau dalam coaching program kita pantau, kita tengok, dan you akan selalu hari-hari dapat message. Hari-hari dapat message. Jadi lama-lama kita pun akan berubah minda kita. Itu yang penting dalam coaching program. So anyway, so makan malam you can sebab kenapa makan malam penting? Orang cakap okey, tak payah makan malam. Sebab kalau you dalam semua tu dalam kata schedule yang sihat yang schedule yang sihat tadi. Sebab tengah hari kita dah makan, dan 6-7 jam, okey, 6 hingga 7 jam sebelum kita ambil dinner. Now, kalau kita skip dinner, maknanya the last kita makan tadi ialah tengah hari, tapi the next kita makan ialah breakfast tadi. It is too long hours untuk tidak memberi makan kepada badan. Ini dengan syarat you all ikut dia punya masa. That's why lepas tengah hari itu, kita ada 7 jam sebelum kita tidur berehat, kita isi lagi badan kita dengan makanan yang sihat. Then pukul 10-11 tu kita boleh tidur. Sekarang dah pukul 11. Okay, 10-11 kita boleh tidur, atau pukul 12. Sebelum kita tidur, mungkin kalau siapa nak ambil late night supper yang healthy lagi, bolehlah. Dan dia tidur. So maknanya dia tidur pun dalam keadaan badan dia dah ada food. Because bila kita tidur nanti, sebenarnya badan pun masih aktif lagi untuk repair.
dia nak repair muscle, dia nak bersihkan toksik, dia nak lengkapkan balik supply vitamin, mineral dalam liver dia. Dia banyak kerja. Walaupun kita tidur tu kita berehat, sebenarnya badan bekerja paling aktif ketika kita tidur. Bukan aktif dari segi muscle kita, tak, dari segi dia punya chemical, dia punya biological, dalaman semua tu dia bekerja memang dahsyat ketika kita tidur. Jadi sebelum kita tidur, 4 hours sebelum kita tidur tu, kita dah beri makanan kepada badan kita supaya dia boleh gunakan makanan tu yang sihat tadi tu untuk masa kita tidur nanti. That's why very important, every aspect of the meal tu is important. Sebab kita sebenarnya ada communication dengan badan dari segi makanan. Okay? Roh kita pun ada juga, tapi dari segi jasmani dia, the way kita communicate dengan badan kita antaranya ialah dengan food. By giving them healthy food supaya badan kita boleh respond dan memberi support kepada diri kita untuk kita bekerja, untuk kita capai impian kita masing-masing dan sebagainya kan. Ini kita sini nak capai impian kita kan, tapi badan kita tak peduli. Jadi bila kita capai impian, nanti kita dah sakit lah, apalah semua, buat apa kan. Okey, panjang coach nak terangkan. Ambil nafas dulu. Macam mana? You all faham ke tidak coach cakap tadi ni? Boleh tak komen? Okey, 4 minit je. Selalunya siang boleh makan. Ini tadi dah jawab ni ya. Saya buat tak tahu. Okey. Bila waktu terbaik untuk makan malam coach dah jawab tadi. Ya Abu Yusuf. Apple boleh tak coach ambil setiap 2-3 jam? Boleh, sebab selalu sangat lapar. Plus ada gastrik. Kalau ada gastrik tu selesaikan masalah gastriknya. Gastrik ni ada beberapa sebab. Satu, mungkin tabiat pemakanan dulu tak jaga. Satu, disebabkan mungkin nak diet. Nak diet punya pasal gastrik. Sebab tak ada ilmu nak diet. Coach dah cakap kan, makan kerap, makan 5 kali sehari. Tapi nak kena pilih makanan tu, bukan makan sembarangan je. Sebenarnya nak belajar menjaga makan ni memerlukan masa. Coach punya pengalaman lah, okay? Pengalaman coach. Bila kita nak akan start coaching program bulan September ni, awal September, coach punya pengalaman. Siapa yang baru join, memang 3 hari yang pertama tu kami pun sibuk membetulkan makanan dia. Walaupun kita dah explain, kita bagi journal, kita bagi document explanation macam mana nak sediakan makanan sihat, dah bagi dia contoh. Tetapi bila start sejak coaching program, salah juga. Bila hari yang kedua, salah juga. Hari yang ketiga, salah juga. Selalunya mengambil masa seminggu, barulah kita nampak semua cantik. Apa yang coach nak sampaikan sini, walaupun coach ajar di sini, tapi macam mana pun dia tak sampai. Point tu tak sampai. So dia memerlukan macam pembetulan, coach mentoring, pembetulan. Jadi barulah lama-lama coaching berubah. Jadi bila Umi kata gastrik, coach boleh agak. Nombor satu, disebabkan Umi nak diet. Umi kan dia cakap gastrik kan, Umi nak diet, Umi nak cuba bertahan, membuatkan perut tu dah kecoh, mengeluarkan asid ketika yang sepatutnya kita makan tapi kita tak makan sebab kita takut nak makan. Bila takut nak makan, jadi macam itulah. Sepatutnya kita jangan takut nak makan, cuma makan betul. Itu satu. Kedua, masa makan tak betul tu pun satu juga kan. Sepatutnya kita makan tengah hari tapi kita tak makan, jadi asid keluar. Itu kedua. Ketiga, mungkin kita stres. Mungkin Umi stres. Bila kita stres, perutlah menjadi satu benda yang awal, yang macam-macam boleh jadi. Okay? Jadi kalau stres, cuba cari stress management. Jangan stres sebab dia mengenai badan kita sendiri. Okay? Cubalah cari solution untuk menyelesaikan masalah stres. Cuba Umi komen apakah coach punya andaian tadi betul ke tidak. Cuba komen kat bawah kalau ada apa benda yang sebab gastrik ni is mostly kepada tabiat ataupun kita stres. Pesanan terbaik Alhamdulillah, Jack Iman Balkis. Hai coach, nak tanya Dewi waktu terbaik ambil vitamin or supplement pagi ke malam coach? Okay, good question. Vitamin supplement terbaik the whole day.
Katalah sekarang ni protein. Okay, I talk about protein. Protein is not supplement. Kita kena makan protein daripada ikan, ayam dan sebagainya. Protein tu pun kita kena makan pagi certain portion of protein, tengah hari kita makan protein, malam kita makan protein. Katalah kita perlu dalam 80 gram of protein per day. Contoh 80 gram. Kita tak boleh macam pagi tak makan, makan tepung saja, tengah hari pun makan mi goreng mi saja, malam baru kita makan protein. Tak jadi. Kalau kita selonggokkan, kita punya 80 gram tu kita longgokkan malam, hampir ke semua protein tu tidak akan masuk dalam badan. Okey, sebab dia tak boleh nak over pada satu masa. Macam kita minum air, kata kita nak capai 3 liter. 3 liter sehari untuk turun berat badan. Jadi pagi kita tak minum, malam kita tak, petang hari kita tak minum, malam nanti sebelum tidur baru kita longgok 3 liter terus. Tak jadi. Okay, it is good if you sama ratakan the whole day. Jadi pagi-pagi pun sedikit amount of protein. Kalau boleh snacking sedikit protein, macam telur ke, macam almond ke, sedikit amount of protein. Tengah hari kita mesti ada portion protein. Kemudian petang mungkin kalau tak ambil protein pun tak apa, kalau nak ambil pun okey. Ke malam pun mesti ada portion protein. So kita kena imbangkan the whole day. Sebab badan dia tidak bekerja dalam bentuk yang okey kau supply banyak-banyak nanti aku rationkan je. No. It is you have to ration sendiri. That's why kita punya portion makanan tu very important. Okay. Tambah-tambah kalau sinya ada orang tu dia nak makan seminggu sekali, baru dia nak makan healthy. Yang lain dia tak makan healthy. Tak jadi. You have to portionkan according to dia punya portion yang betul lah. Ration imbangkan dia. Jadi sama juga dengan vitamin. So kalau you makan vitamin, suplement ke, you have to eat in the morning, you have to eat tengah hari, and you have to eat at night. Okay? So tapi baca label tu betul-betul lah. Okay, harap terjawabnya soalan tu. Faham coach? Thank you coach. If lepas dinner masih lapar lagi dalam pukul 9, apa makanan yang sesuai? Okay, kalau you masih lapar lagi after dinner, there's a possibility that the whole day tu you punya makan pun tak cukup. Sepatutnya kalau the whole day tu you punya makan cukup, macam coach cakap tadi, portion dia cukup, kalori dia cukup, semua tu, makan malam is satisfaction. Sepatutnya. Kalau sekiranya you tak jaga makan tengah hari, makan malam. Contoh coach ambil contoh. Katalah you makan tengah hari, okay, you dah makan sedikit, you jaga makan kan, you nak control. And then pukul 4 you tak mau snacking. Bila you terlampau lapar, okay, by the time you dinner, you makan sedikit sebab you nak jaga portion makan ni. You makan sedikit, dia punya sedikit tu tak cukup untuk imbangkan lapar tadi, sebab snacking you tadi miss dan sebagainya. Okay, tapi kalau you tak miss you punya snacking, lunch tu pun you memang solid, good lunch, snacking, dinner, if you have a good dinner, portion control dengan protein dan sebagainya, insyaAllah you tak akan lapar. Tapi coach tak tahu ya, Tintin ni berapa kilo. Kalau you jadi yang 100, I don't know berapa kilo, tapi kalau orang yang 100 kilogram berat badan dia memerlukan lebih banyak makanan. Jangan orang 100 kg yang berat duduk sebelah orang 60 gram yang berat, makan sama-sama tau. Tak boleh sama. Portion tak boleh sama. Orang 100 gram dia makan lebih banyak daripada orang yang 60 gram tadi. Okay? So kena, jadi dalam kita punya coaching program pun kita akan bagi tahu kau punya meal plan yang ni, kau punya meal plan yang ni. Orang yang 60 kilo ni meal plan dia sedikit je, dia makan sedikit je. Orang yang 100 kilo ni dia makan banyak, sebab kita tak mau dia lapar. Okay, so I hope that answer your question. Nak panggil apa ni? Teh. Okay, Abu Yusuf, selepas makan berapa lamakah yang Mas boleh ambil sebelum memulakan suatu exercise coach? Setengah jam boleh, tapi it depends on you punya food. Kalau you ambil makanan yang heavy untuk dia digest, then ambil masa lah. Tapi kalau you ambil macam meal replacement yang memang mudah, dia minum saja, makan, then I think half an hour dia dah boleh exercise. So you agak-agak boleh rasa lah. Tapi yang penting dia macam ni, what kind of exercise is another question. Kalau you exercise yang memang strength exercise ataupun high intensity exercise, ataupun jangan cerita pasal competition lah, yang high intensity, kalau orang buat Zumba 1 hour buat Zumba,
after dia buat Zumba tu, very important untuk dia load diri dia dengan good amount of protein. Sebab apa? Bila dia gunakan dia punya muscle dia perlu bina. So there's a half an hour, setengah jamnya window lepas exercise tu untuk kita masukkan protein supaya badan tu boleh mengambil protein itu dan gunakan protein itu untuk repair kita punya keadaan badan tadi. You can read this banyak post workout meal dia panggil post workout meal. Coach lebih suka lagi dan fokus kepada post workout meal daripada before meal kan. Before meal sebab apa? Kalau makan macam nasi, protein dan sebagainya, rasanya 1 jam kot. 1 jam lepas kita makan tu barulah kita selesa nak exercise. Alright, so Alhamdulillah sekarang sudah pukul 11:10. Okay, harap-harap apa yang coach share hari ni bermanfaat. Tak tahulah you all ada share ke tidak. Coach pun tak sempat nak tanya-tanya, minta you all sedekah share ke, sedekah komen ke, sedekah like ke kan. Tapi harap-harap you boleh murah hatilah bagi coach supaya coach boleh sampaikan apa yang bermanfaat kepada ramai orang di sana. Sebab ada orang yang jenis yang memang nak kurus tapi dia skip dinner, skip lunch, skip breakfast. Ini semua tak berapa sihat ya. Thank you coach atas penjelasan. Thank you, jazakallah khair, barakallah fiik. So itu saja untuk malam ni, dan sehingga kita berjumpa lagi di masa-masa lain. Siapa yang nak, kalau sempat coach ada boleh jawab soalan dalam komen tu, insyaAllah. Just siapa yang mungkin lepas live ni, dalam recording nanti ada nak soal lagi, insyaAllah just mention coach kat situ. InsyaAllah coach cuba nak jawab. Okay, itu je. Assalamualaikum, selamat malam.